Dengan Malaysia ke-13 atau RMK-13 merupakan kesinambungan kepada RMK-12 yang akan berakhir pada tahun 2025 ini. Kementerian Ekonomi pada masa ini telah pun memulakan gerak kerja rancangan Malaysia ke-13 yang dijangka akan dibentangkan di Parlimen pada suku ketiga tahun 2025. RMK-13 perlu dirangka dengan lebih holistik, strategik dan inklusif bagi mencapai matlamat ekonomi madani untuk menstrukturkan semula ekonomi dan masyarakat ke arah menjadikan Malaysia sebagai peneraju ekonomi Asia dan meningkatkan mutu hidup rakyat. Bagi membolehkan kerajaan menggubal satu dasar yang komprehensif, pendekatan yang tangkas dan lebih mendekati rakyat amat diperlukan. Sehubungan itu, penglibatan daripada pelbagai pihak dan semua lapisan masyarakat akan diambil kira. Pandangan dan cadangan yang disuarakan akan dijadikan input dalam usaha kerajaan merangka strategi dengan memperkenalkan beberapa reformasi yang lebih berani dan radikal yang dalam sistem kerajaan sekarang, dengan izin Dato' Yang di-Pertua, kami rujuk sebagai sesuatu yang bold and radical. Dato' Yang di-Pertua, Kementerian Ekonomi sedang giat melaksanakan pelbagai sesi libat urus, perbincangan, dialog serta mesyuarat dengan kumpulan perancang antara agensi ataupun IAPG bagi mendapatkan input dan cadangan yang akan diambil kira dalam RMK-13. Persidangan permulaan RMK-13 telah dianjurkan dengan kerjasama Bank Dunia dan UNDP pada 5 dan 6 September 2024. Persidangan ini merupakan platform untuk berkongsi maklumat dan pengalaman daripada pakar tempatan dan antarabangsa mengenai trend mega, isu dan cabaran sosioekonomi serta strategi yang bersesuaian untuk diambil oleh kerajaan dalam rangka dasar dan hala tuju RMK-13. Dan semasa persidangan ini, kerajaan juga telah mengumumkan akan mengadakan satu program tambahan berbeza dengan penyediaan RMK yang lepas, iaitu untuk mengadakan program Madani Mendengar bermula September hingga Disember 2024, dan ini adalah mekanisme bagi mendapatkan input dan pandangan yang lebih luas daripada kumpulan-kumpulan biasa. Kalau yang biasanya adalah kumpulan perancang, badan-badan kerajaan dan dunia, sekarang ini ia akan turut melibatkan pihak kerajaan negeri, pihak swasta, pemain industri, akademia, mahasiswa, pertubuhan masyarakat sosial dan pertubuhan bukan kerajaan serta orang awam biasa. InsyaAllah, Kementerian Ekonomi juga telah melancarkan portal RMK-13 bagi membolehkan rakyat biasa, sesiapa sahaja, menyuarakan pandangan dan aspirasi yang perlu diambil kira. Dan akhir sekali, Dato' Yang di-Pertua, dengan kesempatan ini saya mohon supaya ahli-ahli yang berhormat bukan saja untuk mewawarkan kepada rakyat di kawasan masing-masing, tetapi boleh turut serta dengan menyatakan pandangan, cadangan atau apa saja di portal Mandani Mendengar RMK-13. Terima kasih, Dato' Yang di-Pertua. Soalan tambahan yang berhormat, Kuala Pilah. Terima kasih, Mbak Menteri, di atas jawapan yang baik. Terutamanya apabila ia melibatkan undertaking tadi dengan izin untuk mengadakan dan telah mengadakan libat urus dengan semua stakeholders. Soalan saya, melalui program jelajah ini, apakah bentuk libat urus tersebut atau perbincangan telah disanakan sebagai inisiatif untuk mengumpulkan input daripada kumpulan pemikir awam, wakil sektor swasta dan rakyat bagi aspek perancangan pembangunan ekonomi luar bandar khususnya bagi meningkatkan peluang ekonomi bagi belia di luar bandar? Terima kasih. Yang berhormat Menteri untuk jawapan. Terima kasih, Kuala Pilah. Selain daripada input biasa yang memang kita akan dapat daripada agensi-agensi ataupun NGO dan CSO yang bidang mereka adalah pembangunan luar bandar dan belia luar bandar, kali ini melalui inisiatif Jelajah Madani, kami akan turun ke kawasan-kawasan itu dan saya akan
duduk dan mendengar sendiri. Selalunya satu kumpulan itu dalam 100 orang pemegang taruh bagi sesuatu isu, dan mereka ada dalam 3 jam untuk menanya soalan, memberi pandangan dan sebagainya. Jadi tetapi dalam tempoh yang kita ada sehingga akhir 2024 ini, sudah tentu kekangan masa itu berlaku. Sebab itu saya juga mohon supaya pemegang taruh, termasuklah mereka yang berada di luar bandar dan sebagainya, menggunakan juga peluang untuk menyuarakan terus di laman portal RMK13 itu. Kami akan lihat daripada semasa ke semasa dari segi dapatan maklumat itu, dan kalau perlu ditambah daripada jadual yang ada, jadual sekarang ini ada lebih kurang dekat 100 dalam tempoh 3 bulan yang kami nak kena laksanakan. Kalau ada keperluan untuk kita tambah lagi, kita akan cari jalan ke arah itu. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Silakan Yang Berhormat. Tekan Yang Berhormat. Temeluh. Silakan. Okay, terima kasih timbalan speaker. Temeluh ingin mengetahui, melalui program Jelajah Madani, apakah strategi kerajaan Madani untuk merapatkan jurang sosioekonomi antara negeri dan juga lokaliti? Adakah kerajaan mengambil kira taburan wilayah ekonomi bagi aktiviti ekonomi utama ataupun kita sebut sebagai key economic growth activities seperti yang disyorkan dalam dokumen wawasan kemakmuran bersama 2030 sebelum ini? Terima kasih. Yang Berhormat Menteri untuk jawapan. Datuk Yang Dipertua, soal untuk merapatkan jurang pembangunan di antara wilayah-wilayah dalam negara ini, itu memang tonggak dasar kerajaan. Dan sebab itu kalau kita tengok, ia diselaraskan dalam segala bentuk pelaksanaan ataupun dengan izin program desain kerajaan. Peruntukan belanja pembangunan contohnya memang dilebihkan kepada kawasan-kawasan yang kurang membangun berbanding dengan kawasan yang lebih membangun. Jumlah penerima dalam program-program meningkatkan pendapatan keluarga ataupun membasmi kemiskinan ataupun bantuan tunai juga dilebihkan kepada penerima daripada kawasan-kawasan yang kurang membangun. Jadi perkara itu memang adalah dasar kerajaan. Yang kita ingin capai di dalam RMK 13 ini ialah supaya penilaian dan perangkaan dasar itu tidak dilihat dari perspektif makro semata-mata di kalangan pemegang taruh di peringkat atas yang membuat dasar. Kita mahu mendengar sendiri daripada kumpulan penerima, contohnya kumpulan nelayan, daripada mahasiswa ataupun daripada anak muda di luar bandar, kerana masalah-masalah ini memang sedia diketahui. Tetapi yang menjadi cabaran kepada kerajaan ialah membangunkan program desain yang betul-betul berkesan dan tidak ada ketirisan. Sebab itu Jelajah Madani, insyaAllah saya berharap apabila kita mendapat input itu terus daripada penerima dan pemegang taruh yang menjadi penerima program-program ini, dia juga akan memberi perspektif mikro yang membolehkan kita menggarap semua ini untuk memastikan RMK 13 itu bukan sahaja dari segi dasarnya itu betul, tetapi program dan pelaksanaannya itu betul-betul tepat kepada kekangan dan keperluan penerima-penerima di bawah, terutamanya daripada penduduk di kawasan-kawasan yang kurang membangun. Terima kasih Tuan Itu. Berikutnya majlis, ke soalan yang keempat, saya mempersilakan Tuan Roslan bin Hashim, Yang Berhormat Kulim Bandar.